ni gelap tengah hari hutan. Semua hasil daripada semalam. Semalam kita overslap. Overslap kau. Adeh, hari ni kita ke mana ni? Bambu Arashiyama. Arashiyama, so kita kena naik pergi kita Gojo. Kita akan ke Kyoto Station dulu. Kita naik JR train ke Arashiyama. Susah-susah guna jalan Ikokaka. Ikokaka. Petang confirm dah gelap. Pukul 4 kan? Pukul 4 ke 5 lagi lah. So tak, memang tak lama lah kita kerja tu. Tengoklah macam mana keadaan tu, okay? Sebab kita orang pun tak cukup rest. So, kalau dapat beli awal ni memang tidak awal eh. Romantic scenic train. Sagono. Ada timing pula dah. Ada timing. Dia pun semua kena timing. Ni tak nak ambil kapus box dah lah. Ingat nak ambil kamar dengan tu sampah. Semua dust box. Hai, omakasih shimashita. Ichi. Ichi, mix ga hitotsu. Mix. Finish, okay? Hai. Hai, では 507円 desu. I want 7円, please. 570. それです。嫌なの？嫌事故。これ？マンチコじゃん。日本じゃそれ下ネタになる。これはこれもマンチコ。これマンチコ？いい？マンチコマンチコこれ飲んだよ。オッケー。じゃチェンジしようか。あいいよいいよ。お賽銭そんな名前な恥ずかしいやん。はいありがとうございます。ありがとうどうもありがとう。はい。every tempat turis-turis ni dia punya souvenir dia. Turis ni banyak gila lah tempat-tempat. Tempat dia perjual. Perjual ni. Dia perjual apa tu? Tak boleh nak fikir dah. Jual tayar. Tengok tayar lori ni. Dia pun tak nak pergi. Dia tungging ke belakang. Dia buat itu. Tungging ke reverse. Sama lah. Tu sama apa dia apa dia buat tu yo mama mai tu. Makan. Ha? Makan. Ya Allah makan dekat atas. Tu. Eh jatuh. Okey. Yo kita yang over yo. Orang tu relax memang dia purposely buat macam tu. Kita yang over. Kita yang over. Aduh. Yang ni kita kena pergi kanan. Kanan yo. Kau nampak tu bembos. Bembos. Taklah kereta duk main ni. Dengan dili tu di Langkawi ni. Ha, jom lintas.
of course. Hilang bambu. Jalan. Oh, jalan sat buat sini. Nampak macam dia pengen nak pergi lari sat rokok sat tu. Tapi dia kerja bambu. Oh, lepak depan kilang ada kedai yang memang awesome lah buat orang ni. Yo, daun depan ni dah merah. Betul ada. Apa record? Tu pisang kaki kan? Pisang kaki. Ni sama lah pisang kaki kat lah. Kan? Menghala ke Togetsu Bridge. Bridge ni akan nampak apa ya, apa river tu nama dia? Togetsukyo River. So river tu lah banyak orang macam berdayung. So kita tengok dia daripada tepi di daratan lah. Nampak polis. Polis tengah cari kes. Kok lah tiba foreigner ni buang sampah pok kena sampah. Gembo-gembo air kedek-kedek bila tembo jalan seiring muka comelote. Macam mana apa pengalaman hari ni kat sini? Best. Nampak gaya lah. Sekali tak pun kan. Sekali tak gay pun. Dia mungkin geisha. Geisha. Mungkin. Kalau dia tak gay, dia geisha. So, kita orang dah habis dah adventure hari ni. Jumpa esok lah hari ni. Kira hari last day. Kyoto. Last day in Kyoto. So esok kita orang pergi Osaka balik. Final lah, final. Final Osaka. Sebab Osaka makanan dia semua awesome. Aku nak try saya agak belut macam mana sekali pun. Nak makan belut. Belut. Nah, belut. Sakit semalam ni tak habis lagi. Tak habis lagi. Dek nono. Over je dia.